Okey, berikut ini daripada Wan Yazri. Ada SMS pada saya. Kata Wan Yazri, selamat tengah malam dan apa khabar KC, juga pendengar MJ12. Saya sihat, terima kasih. Kata Wan Yazri, kes yang pertama tadi tentang bunyi di telefon. Saya juga pernah KC berbual dengan isteri saya. Saya bertugas di salah sebuah kawasan di Tuas dan isteri saya duduk rumah seorang lah kalau saya bertugas malam. Dan rumah tu hanya saya dan isteri saya saja, belum ada cahaya mata. Dan kata Wan, ya, saya panggil Wan sudahlah. Kata Wan, pernah satu ketika benda yang sama, sedang berbual dengan isteri, bunyi kisi benda mengerang di talian. Pada mulanya ingatkan telefon, jadi kami pun letak. Bila letak balik, isteri saya katanya dengar bunyi telefon berdering. Dia angkat balik. Lepas tu ada katanya operator katanya, you have a message from, ada sebut nombor telefon dan operator tu cakap sesuatu yang isteri saya cuba dengar. Macam katanya sesuatu message yang menakutkan yang telah pun dikirimkan mungkin melalui SMS ke telefon rumah saya. Isteri saya naik takut, terus ambil telefon. Dia telefon saya menggunakan telefon bimbitnya, kata Wan. Saya berbual di telefon isteri saya dalam keadaan ketakutan. Masuk dalam bilik, saya kata jangan fikir bukan-bukanlah, mungkin agaknya cross line. Saya berikan alasan. Jadi sedang berbual, telefon rumah bunyi. Saya ni dekat di ada line, sedang berbual dengan isteri di telefon bimbitnya. Isteri saya dengar bunyi telefon rumah. Dia pun keluar menjawab, nak jawab panggilan tu lah. Jadi dia angkat telefon. Dia angkat telefon, KC, isteri saya terpekik sekuat-kuatnya. Saya, hello. Saya tanya dan sebut nama isteri berkali-kali. Dia menangis tak henti-henti ketakutan. Akhirnya saya minta teman saya cover saya sekejap. Untuk 1 jam, saya riding KC punya laju pulang ke rumah untuk jumpa isteri saya. Malam tu saya hantar isteri duduk rumah mak mentua saya yang juga tinggal berdekatan. Dan tak tahulah sebenarnya apakah gangguan itu. Sampai ke saat ini hanya sekali berlaku dalam semua hidup. Tapi setiap malam kalau telefon berbunyi, isteri saya tak akan angkat. Hanya telefon bimbitnya berbunyi, yang dia akan nampak nombor, barulah dia jawab kalau saya yang buat panggilan. Ini seram,